Kuat-kuat lah. Tarik. Nah. Ikannya kecil ya, patah. Hancur. Hah, jatuh lagi. Indah. Ya, pakai relnya. Ya, pakai rel lah. Main-main deh ini deh, tak sentak deh. Main-main deh, tak sentak. Tadi mana? Ikannya tak dapat, dia patah. Lepas ya. Gile ke? Patah. Hah? Sambungannya ke? Sambungannya Mana? Ini lah dia. jatuh lagi sambungannya. Bukan sambungannya ke? Sambungannya sini jatuh lah. Billy. Bagus yang udah, tak pakai itu. Lah. Sok ke itu lah. Kayu tuh. Masuk lah dia. Buat ini ya masih. Mak tarik itu pak ke patah pula. Udah takut. Langsung ya, udah. Nyaman rela nih, serah lah, mau ganti rela. Ini paling di sambungannya bang. Ya kan? Segini lah, Bil, patah gitu. Ini tidak ada garansi bang. Jiwa. Ini bukan dah. Sayang. Tuh pula. Ini ikat pinggang ada kan? Ikat pinggang ada kan? Ada. Tarik bang. Tapi ini mau aku ikat dah, kau dah jatuh dia dah. Akhirnya lepas satu bang. Kayak aku taikkan ke atas, naik deh. Akhirnya lepas kan, ini naik. Ikatnya enggak jatuh dia. Tuh kayak gitu ya. Kau lembut indah, kosong lagi orang tuh. Nih. Sekarang masukkan ke sana. Kau butik dah kalau habis ini nih. Patah tuh. Yang itu masih tahan ya, yang beli sama ini ya. Duh. Ya. Kau gendong ya? Ganti dah. Ayang soalnya tuh pakai kawat.